IAM Gombak. Majlis Pelancaran Kempen Keselamatan Jalan Raya dan OP Bersepadu sempena Hari Raya Aidilfitri Peringkat Kebangsaan tahun 2018 sudah berlangsung ketika ini di Seremban. Dan untuk perkembangan di sana, terus saja bersama dengan wartawan Fatin Nurul Syahirah Maris. Silakan Fatin. Terima kasih. Majlis Pelancaran Kempen Keselamatan Jalan Raya dan OP Bersepadu sempena dengan Hari Raya Aidilfitri Peringkat Kebangsaan 2018 telah disempurnakan oleh Menteri Pengangkutan Yang Berhormat Lok Siew Fook. Hari ini bertujuan bagi memupuk sikap berhati-hati sekaligus mengelakkan daripada berlaku perkara yang tidak diingini. Baiklah, bersama dengan saya ketika ini Encik Muhammad Faizal sebagai pengguna lebuh raya, terutamanya ya Encik, pada musim perayaan, apa inisiatif yang Encik ambil bagi mengelakkan kesesakan lalu lintas? Bagi saya, perkara yang penting bagi pengguna jalan raya perlu lakukan ialah untuk mematuhi peraturan jalan raya itu sendiri. Seperti contohnya, pengguna perlu memberi lampu isyarat apabila ingin menukar lorong. Dan juga yang paling penting juga, pengguna perlu mengelakkan daripada mengekori kenderaan itu terlalu rapat supaya ini dapat mengelakkan daripada kemalangan-kemalangan yang menjadi faktor utama bagi kesesakan jalan raya. Dan juga untuk sentiasa mematuhi had laju yang telah ditetapkan pada lebuh raya tersebut. Itu saja. Terima kasih Encik Faizal. Demikian tadi reaksi orang awam mengenai usaha kerajaan melancarkan kempen keselamatan jalan raya dan OP Bersepadu sempena dengan Hari Raya Aidilfitri Peringkat Kebangsaan 2018 di kawasan Rehat dan Rawat Seremban arah selatan ini. Jadi setakat ini saja daripada saya, Fatin Nurul Syahirah Maris. Kita kembali ke Angkasa Puri. Silakan.